Saya nak masak hari cecolek-cecolek buah mangga special. Makan bawang, cili, kita buat makan belacan. Kentuknya pun kicap pun tinggal. Belum kicap lagi lah, Abel. Ya ke? Kita bakar belacan. Ha, bakar. Dah siap bakar, kita tumbuk ya. Lepas kita tumbuk tu, kita makan lagi tentu. Ha, biarlah lagi sedap. Ha, kau dah kau jangan lumat-lumat sangat. Kita buat lumat-lumat. Tambahkan sambal ajaib. Okey, lepas tu dah siap. Jangan lumat-lumat, kita campak ke dalam ni. Kita masukkan kicap. Ah, masukkan kicap. Sedapnya. Nak ambilkan sedikit gula. Kacau. Kita kacau. Dah pun siap. Kupaskan mangga. Busuk